Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar menasihatkan rakyat agar tidak berasa ragu-ragu untuk mendapatkan suntikan vaksin demi kesihatan serta membendung penularan wabak COVID-19. Baginda bertitah, Malam Baginda sendiri bersama Permaisuri Johor, Raja Zahir Sofia Almarhum Sultan Idris Shah serta keluarga Diraja Johor telah menerima suntikan vaksin baru-baru ini. Dalam kenyataan di Facebook rasminya, Baginda bertitah, Baginda berdua kini dalam keadaan sihat serta tidak mengalami kesan sampingan. Jelas Sultan Ibrahim, selain perlu mengikuti nasihat serta prosedur operasi standard SOP, pengambilan suntikan vaksin juga penting dalam mengurangkan kadar jangkitan COVID-19 dan mencapai imuniti kelompok. Semua pihak juga, kata Baginda, perlu memikirkan pasukan Barisan Harapan, doktor, jururawat dan pasukan perubatan yang sedang bertukus lumus merawat pesakit-pesakit wabak itu. Justru rakyat diseru agar mendaftar untuk menerima vaksin selain memastikan diri serta ahli keluarga sentiasa menyemak serta menepati janji temu Mai Sejahtera.